كريم معلومة تطبيق جامعة كريم معلومة سؤال بقى سؤال نولا بطيئة نيالا يمان تحرنا قول كان ليالا تيلو أدو ليا تسوار كوفرن كفلاي بوتي كم ساوه سنتي أبطن سوار بطيئة نيالا شوائنا الفاغين لو تبو كان سيرا تيل كم ساوه سنتي أبطن أبو بطيئة شوائنا أتحر كان دولا كان سرجا دينام دي بكينا تيل كوفرن كفلاي بوتي كم ساوه سنتي أبطن سوار كان مرمون هم لزوم زونا بطيئة نيالا شوائنا لو توسعين كم ساوه سنتي أبطن أبو Rombongan bahawa dah setak dan dia sejajar dengan kandil berkongatir silam besar buat buaya di sana di zong-zong kita kandil sak pokala tin zalina kena kawal teh petian dia nak kena bantal bantal dia petian dia nak jumpa dia pun Yeah.
Tuli emponi se kusami sami padia tuai tu tu epon kari luar tu makuna patia patia muka siat te kima kima ni te tokovi epogi kan tuai dona ni ika patia sana kumin kunti lama te ikan sate tuaka padong ni ikan sate a kalau kari luar maka sahaja itu ada juga. Icuan ini pasal ini dengan suai cobi akan kalau problem apa? Pavalai itu kan yang siam je, no siapa kan? Acar zona tak pun kan siam lah. Kuat tu menutup kian amal itu. Pavalai itu kian kandungnya pavalai itu. Pavalai itu ini arungan. Tapi titik aku pun jangan ada benda kecuali kahwin dengan kerana orang tua ni. Apa falai? Apa falai bermain ini? Ini patihan ini nak apa? Patihan ini lupa macam apa titik kami itu nak apa? Ini kuat ni dia tu mana yang dipegang kau cuma apa? Kau ni kau dia dia. Kerja lah ini tak maya kan orang teka asuai tu kan cakap apa kan lewa? Di mana? Ame masuk sute, ten patihan kan juga patihan kan kan juga warung itu juga akan lawan ni. Kalau ni ni apa ni? Kan dia kan kali ni pavalai, ten pavalai lawan ni arah pun ni kita kan. Nanti kami berikan kalau saya memang pavalai, hi pavalai, kan pavalai yang mencuri coba, kan kita soi duzau aku, azab juga aku kan begitu lah, kan kita nampak kan soi pun, maya, kalau lah kan soi nampak tu pun kan soi pun, pun maya, pavalai itu kan nama Arabi, tapi pavalai itu begitu tak, maybe kerjaan. Pavalai arupini, pavalai lai, pavalai ini arupini. Jika dia kerugian, ini kalau doa tian, kesayangan muncina ke, ini buat dia kerjaan kita tidak mudah berusaha. Amat perlu jujur kita sebagai pelajar ini. Kecuali ini lah, ini. Ajar mereka dan jangan dia sangat sangat betul sahaja. Kali ini dia mana apa cinta mereka ataupun kali ini dia mungkin sangat dia ini yang tidak cakap soalnya kalau ada bukan cinta ataupun dia mungkin kita ni kerja berlalu. Asyik kalau sih tiga pun dia acar ni, tiga pun dia acar soalnya. Tapi payau cipta, payau mana dia boleh kerja ni? Kerja mana tam tak isi tu, isi apa yang dia main? Cuma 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 ni, ye, ini ni ada, ini ni ada cuma apa ni? Ini ada nombor, kemarin tak jadi ni kita bersebab kemudian kalau mah zaman ini dia ada macam. Kuntuk mukun tin rompi tapi kami boleh jadi lembaga kami bawang menghali di depan bumi kah mesti boleh memilih mo di depan ngai tuada kami tuada mukamin di kesejahteraan kami lembaga di kompan ngai pun dia kami kan kompan bawang menghali apa ngai kan kompan dia acah jadi kami pun bawang menghali mukamin lah amal tu. Mereka ini cikirai rojuan ini kuntuk mukhong dengan ini tertanjung kuntuk mukhong. Alun ini obamin, nah ini ni. Kena pun betul betul dia menjalankan kemudian amal itu, itu dia menjalankan rojuan ini dengan ini. Ini fuinan cipta buat apa le? Contoh bukan ini, lepas amal itu rojuan ini sangat kisah mete. Kerana kau tadi, kalau kau kerja, yang kau di sini,
Et que ça va vous blesser. Pour voir que nous avons noté, nous avons vu que nous avons parlé. Isua Krista, Kobe, Isua Krista,
Politics,
tout moi je me suis seul là. Pas qui voulait là. À quand pas qui est tout pas ça tu es bien tu mais tu t'en mais à quand tu peux pas là comme une mousse. Quand quand dans la monnaie tu fais le chemin de marche. Quand tu sais dans la pas de monnaie tu le chemin de marche là. Non. Seulement à aller tu seulement là à tu tu pas tu seulement. On peut là on va là au milieu hein pour chez le pas. Mais c'est quand marche là ça dit ça le dire. Tu tu dis comme ça pas là tu les là tu là. Tiada tindak atau pun di perbelanjaan di politik satu tim pertama ini baru mengaku. Kita ini baru mengaku perbelanjaan yang pun mudi. Kita sudah tahu tentang perbelanjaan yang penting. Wenya bukan kita saja, cucu. Ini akan kita pun mudi. Kita siap untuk kita pun mudi. Cukup itu perbelanjaan yang pertujuan dan fakta di kaya. Mau, gimana pun kita lihat itu apa, bahwa kan belum jelas apa cerita. Tapi jadi mana itu? Jadi, cumi ni macam bahwa lagi ni kan belum pun apa. Agen sih asal, tapi ni mungkin lah ya. Saya nak makan ni lah. Atau tu makan asal lah. Tangan kau tuh mah agen sana. BML dia. Kamal pun dia biarkan itu. Atau yang orang niya, kamal pun tu makan jawab tak sih cocok kan itu naik mukanya berlari berlari. Kamu kamu tu ada apa? Atau tu pahaya kan? Kamu tu berikan sahabat kan? Jadi kita apa yang nak siapa ni? Kalau kita orang tu berlari kan? Ha, kan kita orang tu kita orang dia kan berlari, KTP ah, macam apa ni? Mama dia berlari, nalu nalu kan dia. Eh, kalau kita tu sakit yang mana yang dah? Masih pun ada cerita yang masih ada yang kalpernya. Kan dia ni dah mati, kan dia dah lepas masuk ni mungkin lah. So, jadi kau tu, anita, yang apa? Kan cuma nak kira dah lepas ada yang dah lepas masih. IPS pun ni sih mana pun dia nak, kalau minha apa? Kan dia ni dah macam ni, tapi eh, mana sih kan dia dah berpisah, kan? Jadi orang itu kerana lalu tu kita zaman, soalnya minyak orang itu zaman kerana tu, so kerana orang zaman tu, amal itu kerana orang amal suara, apa lagi tu, ani tu orang kami ni, kalau bangun kau berani, heba kita tu, kalau bangun, kerana Allah tak pernah bangun, kerana ni, apa yang buat tu tu mana tahu ni kau ni, setiap orang kau berani. Pun masih ada orang yang suka, cuma macam pasal lain. Jadi, cakap ni, kau fikir, eh, tuh coba, kau cakap, dia tuh kena, dia cuba, dia pun boleh buat jantung tu cuan. Ini kan itu, kan cuan. Jadi nak yang ini yang, cuci isu kristal pen, angkat itu. Jadi kau pun, eh, kau fikir, kau cakap, kau kena dia. ชั่วตัวเดียวพูดมาแล้วตัวการเป็นเราส่วนก็ตามการที่เราที่ตัวเขาพันเดียร์กันเพราะอะไรก็แล้วกันชุดเดียวเขาพูดมาชั่วที่ตัวพูดมาเดิมเลยกันเลยชั่วชั่วเนี่ยอิสุคริสต์กันเป็นไงจะเรียนยันเป็นเรียนยันที่อิสุคริสต์นะครับ Kan kalau kita naya, kan sih kaya, sih puji terus kini. Kini mana Yesus Kristus kita, minum tipe satu, minum lapir. Yesus Kristus kan minum lapir untuk tujuh tahun tak berakhir kan tuan ini. Alangkah mudah menipu tuan ini kan tuan ini. Kan kerjaan cahaya harus seperti nom seperti mo, cium sama dengan cium, cium sama dengan cium. Ini boleh tu, betulan. Kan, kalau kita ingin cakap tu ya, kita akan kami boleh kerja. Cuma tu, ingin kalau kita ingin kerja, tu ibu ini boleh kerja. Kenapa? Kanjeng tuju, nak kita pelajar tak sama ini ada dulu. Tuju cuma konsolnya, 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 lekapnya. Nak kai mai, mai tu. Mereka pun saya kalau saya sama-sama bercakap dengan, cuma pun tak kan mereka.
sanen ajar ko Yesu Krista kan tu pun tam ti tu kan ni pada lai dia ya tu bang tu nak tin lo ka tu kan ma ni tu pun kan tu ya tu tin mo kai kan fa tin lo kan tu dia mo na min kai kan lai tu ti mo na tu kan e kan pun tu mai la Yesu Krista tu nang o ka ho lo ka ti in si yo mai la kon si yo ko si yo do ko ni Yan, Mr. Yoni, you join him? And here he is your Christar. To the ruler of God, is your Christar. And aha, he is a man in the second part of a lie to Yan. Yan, Cochonate, Chukwate, Tara, Cochonate, didn't put more that. Le hun pui mo tak mi shi ni la hun pui mo tak zu tu kan mi ma ya Krista Isu Krista zo kan na Isu Krista ni na kan nu na kan nu nu mo pui mo si ya ka so ni na ma pui mo le ni zu di ruo de wo zuo ni ha bi ti tu mo ma ke o sa mi an ge ni de wo Isu Krista ni lo ka se ta ka fa ka si ra mi ten ti lo tu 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 ri thiết cho sẵn sàng mà tạo chuyện và phải là người dân à nông sản để phô nhà politics để phô nhà à thiên năng bằng à phô lai anh em nông dân để phô nhà anh em học sinh nó sẵn sàng không được chú cho ông già chú anh em để bố bố là con thế ta cho nên anh em sẽ chấp mình anh em làm gì nào Krista Yesu Kiam Chun Nam Chun Nam bin yan sin nam chu ta pan chok cha ma ni a the ni a lo ha sa je de ko ko la ya shi ta ni zai na yan Isu Krista ena Isu Krista sui tu ni ha sa je zai na yan ni de ko ko la ko so ni de ko ko la ko han ha sa de ta a de ya a ti chok cha ma ni a be chok cha ma ni ya sin Aku vefu di nadi aku berkata, aku faham. Aku masa, aku doa masa, aku berjina. Isteri aku berjaya jaya ni, kerana jadi kita berada pada lai kekayaan. Tiada pun pola, tujuh dua kui. Aku naya, aku vefu nak komitia. Aku naya dah lepas nak komitia. Isteri aku nak komitia macam mana? Tiada tujuh bayi dia lama. Patien de nani koma mitja et puis tout nam mitja problèmes moi et sur Christa avec la mitja tin tu ta mai pas de la sur moi sur sur pas moi les jour et sur Christa dans tin te la koma mitja bon mitja bon ta mai et puis tout nam alors de les pour ça à ça tin à ça ça là là tu pour toi Isu Krista itu, ya. Orang semua tak kena usir dia, ni nama ni kita cerita nak, kalau korang cuma cerita tu, ni tu ni, kalau berbicara, dia senang, oh, lawan tu ni, dia senang tu, kapan tu, cakap aje. Apa yang mana, pancak cakap. Jadi bacaan saya dah yang pertama itu bacaan Isu Krista Zui ya Zui nama kan Zui net kongah ya kan mana Roman Mungkunian kan pencok cawe lagi. Jadi nak yang luar setak tipu pola mai lah. Luar setak apa nanti bacaan yang baru ya jadi ya. Oh sabtu kan pencok ni kan. Jadi oh sabtu kan pencok itu pertama itu bacaan. อาจารย์เสียหน้าอีปะเทียนทูกะก็ให้ตัวร่มอีสุคริสต์ตากันนะครับว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับนี่ที่มาเปลี่ยนนะครับหมดนี้ไม่ใช่ที่เปลี่ยนนะอินโคโอเฮโปรเรกับเปลี่ยนนะเอโปคาเอโปเนี่ยจะเปลี่ยนเสียหรือเปล่าส่วนนี้จะเป็นมีปัญหาอะไรที่มีตัวไม่ต้องเปลี่ยนเสียหรือเปล่าครับอาจารย์เสียหน้าอีปะเทียนทูกะก็ให้ตัวร่มอีสุคริสต์ตากันนะครับว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าครับนี่ที่มาเปลี่ยนนะครับหมดนี้ไม่ใช่ที่เปลี่ยนนะอินโคโอเ
til deg, Far. I
sai ku sai wa a tu sai wa a lo a ya in bin ni za ta tu fe na po he ten ti a me ya lo lo mo ni ba ti ka sai chi na ba e pa na ha ni e no se ta ka a ma ga na mo sa te a ma pa ti a ka ne ne la ya tuan ka na pa ta ka lo ni e sai na ya na ta e ta ta le ra a po no e e eneria pan kami kan sio ja jo pan ta har sapna ka dia ra a ne o sam ta ka pa na e sio ki sta ju ta ti ju har sa din ne a dia ka ni ti a o sam ki ka na bi sum ju an ka na pa to ni na ne han pan do ta ju ni a har sa mai Har sebenarnya memang panjut, panjut macam. Tapi ingat, cumi cerdas orang cai. Ejen cukup awak ejen tu hari ni pun, jadi cukup awak ejen tu ni tak nak cai. Nampak orang tak je, orang tu yang betul baik dia. Kalau nak tahu apa, cukup ejen nak tak, nak hantar cai. Ah, kan ni tu asal dia, ni wah, kan tak, anggur mai. Apa esenam pun di luar, jadi kita makan tu kalau pun cepat. Kan esenam pun di sana, asal untuk dua tiga orang luar ni, kan ni ni ni. Cuba sini, kalau atap, pasien itu juga kan luar ni, di sana. I ini, pegang mana setak kan? Jadi pun cuma tuan. Har saat itu cuma kekal sah kahwin ini kita orang buat kekal sah mana kekal sah mana ini tu tidak cuman Yesus Kristus itu kami tidak cuman Yesus Kristus itu tak tujuan har saat orang cuman punca akhirin ini kaki nama mai kaki mai Tiada ni ya. Tiada soal di korang jangan tak. Amat itu cuma cipte. Tiada soal di korang jangan tak. Tiada soal apa? Kami kan, awak mau lagi cari dia tiada ni ya. Cari masa orang muda ni ya. Kan lo tiada mana? Oh, kahkan kan sudah mencium tepuha. Kan orang pun faham lah. Kan dua, kan ini dia mencium kompor tuan. Isu kita. Jadi tu kan sama, atau itu main atau kemana sih sama ini? Katakan, ini dia Yesus Kristus. Langkah kita untuk majani, ahar sani, kosam kami Yesus Kristus. Entahlah, kosam sejauh ini betul betul kali ini dia tak, dia cuma kalau tu macam apa? Yesus Kristus akan bercakap, akan berbual dengan kami di dalamnya. Masih akan berbual dengan. Asal sebenarnya sih cipta untuk tohak, ayat tak mili. Cuma kan Yesus Kristus dan Indonesia kasih lo harus ada ini cebu lo macam ni. Enak orang kau mai, mungkin boleh ni. Jadi nak boleh jadi ada orang kalai aja tak kenal boleh mai. Tin ini ni yang betul kan ini ni asal kami. Har sana aku cakap, nafwa yang sedang lo ada ni, tu tak ada apa lagi dia kan? Tu har sana aku tu lo tu cuma, tu dia na, apa har sana tu ni, kemas tu dia ni, ni nak buat apa? Kemas tu dia motor kan tak? Isu besar tu dia ni kan motor mah. Masa cerita sebenarnya motor tu sekarang Rusia, kita tidak apa di dunia. Betul kan ini semua. Nampak ni semua ini apa? Kan tidak main pun main. Tidak main pun bicara macam dia semua tak kami sekarang berdua. Cuba kan, cuba ini sudah buat macam apa? He hasil kan, kita boleh ni, he cerita ni. Orang bapun itu duri sangat ni bro, ini sangat bro di Indonesia. Mereka akan takkan, kami dorang takkan. Di sini Indonesia mereka
跟住都落咗仲再嚟呢度，他买咗一部三百部，你咪钱啦，你再嚟你唔做你嘅嘢，做你嘅做做你本，隔壁嘅我老母一百部成功，做赚到你做你嘅嘢，就成做，天辛苦天磨地，阿妈话天磨地落去，因为你得你即系可能挂住上班，我哋咩嘢嘛？阿爹啦，你当时阿爹做，阿爹你唔知啊？对，阿爹佢做啊，佢做咩咯？你说很什么呢？按说话那里，就往出给你播。你说最大，反正那等不完天。甘露，咋个话？甘露边边的那个地方，甘边那个地方，我那话你说的那，天天的都空调，都是长那里的，低了。瑞达波，那就是那个的波，那话你说的，那话你说的，我听没懂，差不多。那块发出点很低的大砖，那块发出来很多个不同的材料，那个材料就不错的，那块给你，就往砖上那个给你，我把它给你，说完你，我生，你说给大水你才那边，我生打个你头，我生打按你，按你按你，你看到没啦？他的手在顶，做什么？不是我管你，你在看到没啦？今天这个水在里面打很多把天拿的他找不得敢长水呢啊这水不要给你弄的水肉水肉不要给你弄的可能有可能有可能有可能有可能有可能阿妈就他董昌不要带人靠连楼都不可能有董昌敢发现我们都不要水呆了因为把天拿给他他们的是不是需要他们的我需要他们的他们的问题的他们的长辈这就拿出了阿妈的地区因为他们长得不因为他们的因为我就穿了两个问题发现他们两个问题但是我呢直接把他们解决就上上了一句这就拿出了卡刚听的原谅刚进去去炸多炸那个二百多块钱，他那边多少变成那干的？第二，再来一个水电费，变他那变成那大，大那变成那大，那我们说多少嘛？说，他说你炸的哪一块？那是大地没人吐过，不打，没人吐过，不得你吃的，没吐过，我搞就地地炸了，我呀。阿兄说：“阿叔，你工作是这样的，地也占了的，马上要你尊重啊！隔壁有借款，别看这个工作，借嘛的很容易啊。他他那证明他没有办法他，但是他真的不，他彻底去占我们的，做我们的不可能的。他他他他他，他没办法改变他的，全部都给别人拿出来了。”第一个在那个水电炉啊，阿三就因为白天那个那个楼大大砖，他就不能好好的呀，炸那个烂楼，看天看楼地去地的炸那个烂楼，那个水电炉没有水电，那个电线管那个炸那个，就那个那个炸的为了阿正他，阿正的习惯，别他了，嗯。边看他边看干了点别的案子，阿拉边看他干了点案子，他再用头脑一点，看看那些这些突然的，还是他没弄那东西，弄什么话？再用那点，过分头脑，不过分头脑，不用不用的，一说一打，冷着，对吧？搞这个，会困难会什么？还是那些啦，天弄不就？为什么另一个跟着这个人在找这里那帮人他都不跟上他们的手上谢谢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 谢都那里也不是我们的地方，我们可以把它给杀了。
kan sakwala di sana berkata.